بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa stanna bi sunnati ila yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 20 hari bulan 9 24 bersama dengan 16 Rabiul Awal 46 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al Azkarun Nawawiyah kitab zikir yang disusun oleh Al Imamul Hafizun Nawawi rahimahullahu taala dalam bab bacaan-bacaan yang dipetik dari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada yang sahih dan ada yang tidak sahih sambung kita bagi jemaah yang ada kitab terjemahan muka surat 550 masalah 25 bagi kita yang ada kitab Arab kitab Arab ni bab yang ke 278 278 babu babu istihbabi mukafaatil muhdi biddu'a lil muhdalahu ha nah, tengok ayat ni dia babu mukafaatil muhdi lil muhda biddu'a lil muhdalahu iza da'alahu 'inda al hadiyah ha nah, lagu warna tu bunyi pelik pelik kata tak pelik bunyi Bab doa pemberi hadiah kepada orang yang diberi hadiah. Ha. Anjang lagi terjemahan dia ni. Terjemahan betul dia nya bab sunat elok kita beri hadiah. Mukafaah maknanya kita bayar kita doakan kepada orang yang beri hadiah kepada kita. Ha, mukafaatul muhdi kita beri hadiah kepada orang orang yang doa kita balik. Jadi kita kena doa balik ke dia. Jadi tiga kali doa. Tiga kali. Dia panggil silang doa. Macam mana cerita nak faham ni? Mari kita tengok hadis Hadis yang ke-885 ke Hadis 885 Kata Nawawi Ruwina fi kitab ibn sunni An Aisyata radhiyallahu anha Qalat kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dia berkata e, aku menghadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikata aku hadiah ke uhdiyat uhdiyat diberi orang beri kepada nabi ha Orang beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam syah. Bukan dia beri itu uhdiyat. Maknanya orang beri kepada Nabi hadiah seekor kambing. Qala iqsimiha. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi arhan kepada Aisyah, bahagikan kepada tetangga. Ambil seekor kambing ni potong-potong, bagi ke jiran tetangga. Fakanat Aisyah tu raja'atil khadim taqul maqal Cerita dia nya Jadi bila Aisyah ni hantar khadam dia supaya bagi daging tadi Dia cerita ni daging lah Muka kambing syah Kata Aisyah bila bila pembantu dia balik Dia tanya Aisyah tanya kepada pembantu dia Maqalu apa yang mereka ucapkan orang hak beri kalau kita beri hadiah ni beri sumbangan ni dia kata apa kita nah, dengar ni tuan-tuan ini penting kita kena belajar ilmu doa mendoakan kepada orang yang baik taqulul khadim ha, khadim pun kata qalu orang hak terima hadiah tu kata Barakallahu fikum Barakallahu fikum Maksudnya semoga Allah telah memberikan keberkatan kepada kamu Jadi orang yang beri hadiah Orang yang terima hadiah Doa ke kita pemberi Aisyah kata apa? Fataqulu Aisyah Aisyah pun jawab balik Wa fihim barakallah Wa fihim barakallah Semoga Allah juga memberikan keberkatan bagi mereka mana dia doa kita kita doa balik. Sebab apa nak doa balik? Nah dengar ni. Ini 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 pandangan Sayyidah Aisyah ataupun ijtihad dia. Aisyah kata apa? Naruddu alaihim mislama yaqalu wa yabqa ajruna lana. Kita jawab seperti yang mereka ucapkan dan pahalanya tetap bersama kita. Para jemaah sekalian, tanda molek perkataan ini agak perlu pada penjelasan dalam hadis lain Nabi SAW bersabda bila orang buat baik kepada kita kita kena balas kita kena balas pada orang itu nak balas dengan apa kita balas dengan ucapan ialah, jazakallahu khairah Semoga Allah Ta'ala balas pada kamu yang terbaik Maka Nabi kata Sallallahu Alaihi Wasallam Siapa dia beri Barang-barang kepada orang Kemudian Orang yang beri benda kepada kita Kita ucap jazakullah khara Maka dia telah membalas Kebaikan orang tu Dengan doa dia Nak balas semua Satu peratus Tak lah Mana boleh orang bagi Banyak kita jawab Sedikit kan Jadi Aisyah radhiyallahu anha Dia bimbang kalau penerima tu doa kepada kita bermakna dia telah balas apa yang kita hadiahkan maka dia telah balas apa yang dia hadiahkan jadi Aisyah ba'ajar kepada khadam dia kalau orang doa kita menjawab balik doa dia wa fihim barakallah ataupun kalau depan-depan wa fikum barakallah Allah Taala berkat juga kamu jadi kata Aisyah doa sudah dibalas dengan doa kambing full kita punya pahala penuh Alhamdulillah. Jadi kata ulama hadis, ini pandangan Sayyidah Aisyah dalam perkara yang sebut. Manakala kita orang doa tak ugi pahala kita. Eh sebab apa kita bagi boleh dia pahalanya. Dia berdoa boleh pahala juga. tapi olehkan dia berdoa elok kita balas balik doa dia tu supaya doa mendoakan. dan pahala kita dapat penuh. ini in, isu ni ada kaitan dengan hak lain pula ingat tak dalam dalam CD yang lepas-lepas dulu uh, kita bila kita beri kepada orang kita jangan minta dengan orang tu balasan tanda ni bila kita beri sesuatu kepada orang awak jangan minta balasan apa dia minta balasan kita suruh dia doa kita Syekh para pelajar tuan puan saya bagi makan ni hari ni ni jangan lupa doakan saya jadi setengah ulama kata dia telah minta balasan minta bayaran kepada sumbangan yang dia beri kalau kita minta doa hak betulnya macam mana yang betulnya macam mana yang betulnya orang hak penerima tu automatik dia doakan tanpa kita suruh ah itu baru tepat masalahnya kalau kita tak suruh dia tak doa bila kita suruh kita minta bayaran. dia, panggil, dia panggil ada berkait. Berkait dengan dua tiga perkara. Namun begitu kesimpulannya kalau kita minta doa pun tidaklah hilang pahala. Cuma kalau nak pahala betul-betul full tak usah minta apa-apa. Wui wui. Kita bagi kita bagi sudahlah. kalau dia mai minta atau minta ni doa lagi suruh buat benda. jadi kita kata kita telah memohon macam pintak balasan wallahu alam yang penting di sini pandangan Aisyah ajar kepada kita kalau orang doa kita balas balik supaya doa dengan doa hadiah hak kita beri tetap tidak terbalas alhamdulillah kita pindah pada isu lain pula babustihba istihbab man uhdiyat ilaihi hadiyatun faraddaha limanan syar'i ila akhirih bab 279 tengok dalam kitab kita ni nombor 26 bab disunat mengembalikan hadiah kerana uzur syar'i tak boleh kita terima mengikut syarak kita nak terima tapi tak boleh terima syarak marah atau mengandungi syubhat ataupun mengandungi perkara yang tidak elok kalau kita terima ha. apa dia contoh tengok dalam dalam hadis ni hadis yang ke-886 contohnya satu je ruwina fi sahihi muslim Ani ibni abbas radhiyallahu anhuma anna sa'ba bin jassamah <tuh> ini ada sahabat sahabat kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Ibnu Abbas bahawa seorang sahabat bernama As-Sa'bu, -so As-Sa'bu -so bin Datsamah telah menghadiahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seekor seekor dia panggil keldai liar, himar wahshi. Himar wahshi ni kalau kita tengok dalam gambar ni dia panggil zebra, kuda belang tu. Ah ha, zebra. Zebra ni boleh makan, kuda kuda apa ni hemar wahsyi ni, hemar Himalaya ni boleh makan. Kalau hemar kampung, donkey tu tak boleh makan, dia bodoh. Kalau kita makan dia, kita pun jadi balit jadi tak cerdik juga. Kalau tak makan hemar ni pun puas mitah tak faham-faham juga belajar. Ha. Oh, kalau makan hemar pula jam. Orang panggil jam parak, tak. Nah. Yang ha. kita makan benda pelik jadi bila dia bagi hadiah ni saya keldai apa ni himar washi ni sedangkan nabi sedang berada dalam ihram labbaik allahumma labbaik nah, ingat tak dalam siri sidi yang lepas iaitu lah diharamkan orang ihram berburu haiwan tak kiralah dalam tanah haram keluar tanah haram yang penting bila dia pakai ihram wa antum hurum la taqtulus sayda wa antum hurum Allah taala larang orang yang pakak orang yang sedang berihram tidak boleh menangkap haiwan perburuan Jadi dalam masalah ini jasamah radhiyallahu anhu telah beri kepada nabi haiwan yang dia bu nah, jadi sini ada khilaf pekoh faraddahu alaihi maka nabi tolak nabi kata jasa uh, sa'ba ambil balik ambil balik kau punya himar ni Eh ni Aku tak boleh makan Kelis ha, ni Dua kaga kita kena buat Bila benda tak layak untuk kita terima Haram bagi kita terima Kita kena tolak Dan nyatakan sebab ha, Supaya sahabat yang beri hadiah tadi Tidak berkecil hati Tidak tergoris hati kata orang Kalau tidak berasa hati juga Weh Berasa hati ke tidak Oh Nyo tolak kita punya pemberian Haa. terasa ke tidak rasa benar tak orang bunyi molek-molek hei siapa hati tolak jadi kita kena kita tolak dengan baik dan nyata sebab maka nabi kata sebab laula ana muhri muhrimun laqabil nami ya sa'ba so andanya kami tidak berihram pasti kami akan terima sedak ni kita buat BBQ tapi oleh kerana kita ihram tak boleh maka ulama hadis kata boleh jadi sahabat so ni pergi tangkap hayawan tadi untuk nak jamu nabi yang berihram itu salah nah, itu yang tak boleh tapi kalau dia tangkap hayawan untuk dia ya dia tak pergi haji dia tak pakai ihram tiba-tiba orang -tiba, -tiba ihram lalu Allah tuan-tuan nak gimana mana tu Mekah ayo mari mari-mari kita makan sup kijang ke apa dia ke binatang yang dia tangkap ha, itu lain boleh sebab dia tangkap untuk dia tiba-tiba orang haji lalu tapi kalau kita tahu orang haji nak lalu kok ni dia tangkapkan orang haji Tak ha, itu yang itu yang tidak boleh boleh jadi wallahu alam dalam isu ni sahabat so ni memang dia tahu nabi nak lalu dia pergi cari haiwan untuk nak buikan nabi maka nabi kata laula anna muhrimun laqabilna kalau tidak kerana kami terhalang kerana sedang berihram kami terima lah. Kenapa tak terimanya? Ha, itu dia panggil salah satu daripada apa ni sebab wallahu alam. Maka di sini para jemaah sekalian sunat kita hantar balik barang dengan sebab apa? Tengok. Tajuk dia tu jelas. Sebab makna syar'i. Uzur syar'i. I. Kita dalam ihram tak boleh terima ni. Tak usah ambil. Orang mari bagi zakat kita Ustaz Ustaz ni kuatlah lah ceramah Saya nak bagi zakat Untuk Ustaz Kita kaya Kita kata lah Saya tak boleh ambil Sebab saya bukan asnaf Bukan orang, orang miskin Laisal fukara walal masakin ha, Jangan Tapi kalau dia kata dia beri kita Dia bukan beri kita Dia beri kepada kita untuk dibahagikan ha, Itu lain Mana tak boleh ambil Lima'anan syari'in Jangan ambil. Bi an yakuna qadian, Kalau dia tok qadi hakim, dia tak boleh terima hadiah. Tak boleh ambil juga. Tulislah situ. Biar jelah dia punya terjemahan maksud bab. Ni penterjemah kita dia ambil separuh dia tinggal banyak lagi. Ha tengok ni. Nah, Nawawi kata apa? Ku uzur itu seperti dia tu hakim, qadi. Awalian atau dia tu wali, pegawai besar, tak boleh ambil hadiah. Dalam hadis lain Nabi kata hadayal ummal ghulul. Hadiah yang diambil oleh pegawai-pegawai kerajaan yang dianggap harta haram. Kita lah ni bukan sekadar hadiah awal. Tayar belako macam-macam buku jupo. Nah, pegawai kerajaan jupo duit ratus-ratus ribu ada dia. Diambil ambil mana? Dari mana kau dapat? Ai panjang cerita lah. Ataupun benar orang okay, buih itu subhat. Dia beri pada kita hadiah Makanan akan contohnya Tapi duit dia tu diragui Dia ni ni Dia jual benda haram ni Dia jual benda haram Apa sajalah Lepas tu dia beli makanan Bagi hadiah kita kita deh. Hey. Bagi hak malek-malek Jangan nak bagi hok pelik-pelik Aku tak mahu tanggungjawab ha, Jadi kita kita tolak Kalau ada syubhat yang meragukan dalam harta yang diberi hadiah yang diberi itu wallahu alam kita pindah kepada masalah 280 babu liman azala anhu adza ucapan doa kepada orang yang telah menghilangkan gangguan baginya ah ha, ni bagus ni eh orang kita contohnya kita ada benda atas baju kita ke Orang oh, itu mari tep, buah. Hilangkan. Banyak ke? Kadang-kadang semut merah ni. Eh, hey, semut ni kalau gigit taknya bui, ai hey, bekok ataupun ada tebuan atau baju ataupun ada tai cicak. Prek, mari. Kawan kita sebelah ni tolong buah. Tolong hilangkan. Apa kita nak buat? Kita nak kata apa? Ha, ini penting ni. Hadis uh, 887 ni kami riwayatkan dalam kitab Ibnu Sunni daripada Sa'id bin Musayyib daripada Abu Ayyub Al-Ansari an Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu seorang sahabat yang begitu hebat Abu Ayyub ni dia telah mengambil kotoran di janggut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ah mana Nabi sudah makan mungkin ada lekat-lekat di janggut dia tu roti kering ha ah. Apa sajalah di sini Abu ayub pergi Ambil tolong bersihkan Ha buat Ha Wasah Ataupun apa saja Hawam Benda yang menyakiti Macam kita kata semut merah di Kerengga Bukan apalah Jadi, jadi bila, bila bila Abu Ayub ni hilang daripada Nabi benda yang tak baik tadi, kotoran ke apa tadi? Maka diruayatkan. Itulah diriwayatkan sebab hadis ini dhaif. Diriwayatkan Nabi kita bersabda, "Masallahu anka ya Aba Ayyub ma takrah." Masallahu anka ya Aba Ayyub ma takrah. Semoga Allah Taala menghapuskan darimu apa yang tidak engkau sukai wahai Abu Ayyub. Doa tu cantik. Comel doa ni. Bila kita bila contohnya bila orang tu bantu kita, nah, ha, Tu saya kata apa kita duk cari selipar gitu. Tiba-tiba dia bawa dia ambil selipar dia letak di kaki kita. Kita kata akrak akramakallah. Allah Taala muliakan awak. Allah Taala akan membantu saya. Allah kita doakan kebaikan. Jadi di sini dalam riwayat ini walaupun sanad dia lemah tapi kita nak baca juga sebab cantik dia punya bacaan. Diriwayatkan Nabi bersabda, "Masahallahu anka ya Aba Ayyub, matakrah Masah Allah semoga Allah telah menghapus dari kamu apa yang tidak engkau sukai. Eh Abu Ayub dengan sebab mu tolong aku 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 lepaskan apa ni Allah Taala lepaskan daripada kesusahan kamu. Nah tu lihat hadis ni dhaif mengikut mastu kata dhaif ada ulama lain kata dhaif pun jiddan. Ingat ke tidak? Ha? Eh uh, ketika Nabi berjalan tengah malam tu. Nabi berjalan tengah malam, siapa yang jaga Nabi? Ha. Siapa yang jaga Nabi? Iaitu nama dia uh, ni sahabat ni, Abu Abu Talha. Kan Nabi nak jatuh daripada unta dia, Nabi tidur tu. Ha. Nabi tidur. Sahabat ni tolong jaga, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam doakan dia. Kita kata itu di antaralah doa-doa yang yang menarik apa yang telah diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pun jangan duk bakhil lah, jangan bakhil, jangan kopi, jangan duduk apa ni eh uh, orang panggil kerah lidah. Kerah lidah nak tolong do, doakan kepada sahabat-sahabat kita. Ah ha, jangan. Baiklah kita sambung bab yang seterusnya. Ha oh, habis dah bab ni. Ada satu lagi hadis. Dalam riwayat lain daripada daripada Sa'ad juga bahawa Abu Ayub mengambil sesuatu daripada janggut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun kata apa? Ha Nabi pun kata kepada dia ini riwayat di riwayat ke Nabi kata la yakum bikasu ya Abu Ayub. La yakum bikasu. Semoga tidak ada keburukan pada kamu hai hey Abu Ayub. Semoga tidak tidak terkena kepada kamu benda-benda yang tidak baik. Allahu akbar. Ha, jangan ni. Jangan. Jadi kita kata uh, itu doa. Jadi kita kata tak awak ni insya-Allah tak mudah tu aku ni Allah Taala selamatkan mudah daripada segala penyakit. Segala daripada segala bala bencana la yusibuka makruh. Tak akan menimpa mu benda-benda yang tidak baik. Itu dia panggil doa. Doa yang baik untuk kita kata kepada orang-orang yang buat baik kepada kita. Ha. Tengok uh, hadis 888. Ini dia panggil hadis mauquf kepada Umar. Ya. Yeah. Umar. Ruwina an bihi an Abdullah ibn Bakar al-Bahili kami riwayatkan juga dalam kitab Ibn Sunni daripada Abdullah bin Bakar Al-Bahili dia berkata. Dia kata apa? Akhaza Umar radhiyallahu anhu min lihyati rajulin. Sayyidina Umar pernah ambil sesuatu daripada janggut atau kepala orang. Mana Umar tengok di janggut kawan ni ada benda sampah ke ada apa? Umar tu lah ambil atau di kepala dia. Faqala ar-rajulu si sahabat yang diambil yang dibuang daripadanya penyakit tadi dia berkata sarafallahu ankasu sarafallahu ankasu dan keburukan telah lama dipalingkan daripada kamu oh, semoga Allah maaf semoga Allah telah memalingkan keburukan daripada kamu Allah Taala tak kena benda buruk pada kamu hai hey Umar sahabat ni dia doa moleklah doa dia tu Faqala Umar radhiyallahu anhu sarafa anna su munzu an aslamna. Allahu akbar. Umar kata benda buruk telah lama dipalingkan, dijauhkan daripada kami semenjak kami masuk Islam. Maknanya maksud Umarnya kufur dan maksiat telah dijatuhkan telah jauh daripada kami semenjak kami masuk Islam, tak ada lagi kufur, tak ada lagi maksiat, tak ada lagi syirik, semuanya tauhid dan ibadat kepada Allah azza wajalla. Itu Umar jawab balik. Lakin iza akhadha anka syai faqul ah ni dengar ni. Umar kata hak betulnya kalau orang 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 tu hilang ke penyakit daripada kamu mu jawab akhazat yadaka khaira. Akhazat yadaka khairah Ai akhazat yadaka khaira. Makna tanganmu telah buat pahala. Tulis itu. Tangan kamu telah mengambil pahala, ambil benda baik. Sebab apa benda baik? sebab dia tu hilangkan benda tak molek daripada kita. Ha ni dia panggil ini ilmu doa mendoakan. Elok suka tak suka? Ha? Suka ke tidak kita belajar ilmu lagu ni? Sangat suka kan? Allahu akbar. Ha, jadi kita kita kena belajarlah ilmu-ilmu ni supaya apa? Supaya kita tidak kerugian pahala. Baiklah tamak kita dalam bab bacaan kepada orang yang hilangkan penyakit atau benda tak baik daripada kita tak kira kita pindah kepada bab 281 babu mayaqulu idza ra kurata minas samar tengok mukas bab yang kedua perkara 28 doa ketika melihat buah-buahan mula masak bukan tumbuh masak tumbuh-tumbuh baru nak tumbuh lambat lagi mudah mula masak Ha. Tengok rambut mula menguning, buah lansak mula orang panggil bekok molek dah. Buah apa lagi lah yang kita buah durian dah mula meluruh. Ha contohnya apa kita nak baca. Ha ni tengok hadis ni hadis uh, 889 ni hadis yang sahih sebab kata Nawawi rahimahullahu taala kami riwayatkan dalam sahih Muslim. Ha ni kalau kata sahih Muslim sahih Bukhari kat bagi kita orang awam ni dia sahajalah tu Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Ha dikatakan apa? Idza ra'au kanan an-nas idza ra'au awwal samar Orang ramai ketika melihat buah-buahan mulai masak mulai masak Tulis itu mulai masak bukan mula tumbuh mula masak mekarlah buah boleh makan mereka datang membawanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bawa sebekah, wagi ke Nabi Sallallahu ha. Alaihi Wasallam. Apa Nabi buat? Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengambilnya dan mengucapkan doa ni. Tulislah kan. Kalau mana ada ada kebun ada pokok bila berbuah ambil lah wagi kau ustaz dulu. Ha. Eh boleh kau ustaz juga tu. Ustaz ke Pak Imam ke Guru kita ke Pak Mari boleh Iyalah, Kalau duit boleh Buat tiga, dua, tiga biji dah. Kalau buah motel Buah, buah rambutan buah Tangkai Yang penting bawa lah Bawa lah buah ni Dan kita nyatakan ini Awal bakurah Maknanya buah yang awal Maka Nabi SAW terus berdoa Mengucapkan kepada Tuhan buah tu Nabi kata apa ha, Tengok ni Allahumma barik lana fi thamarina, wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina ah ha, comel tu ya Allah berkatilah buah-buahan kami dan sa'ina so sa'ni so dipanggil segantang gantang kami sebab apa nabi sebut gantang Nah, ha? Sebab di Madinah ni orang buat orang orang apa ni pekebun kebun kurma bila kurma dia kering dia letak lala bekas dia dia suka dengan sa. So. Ha, sa so an min tamrin segantang daripada tamar. Sa'an so an apa ni mud secupok. Ha, jadi maka Nabi kata berkatilah gantang kami. Sebab bila kita menega buah ni kita akan suka buat sukatan dengan gantang. Ha kena ingatlah tu. Eh jangan mudah-mudah Jangan buat payah. Hmm. Dan juga dalam mood mood tu maknanya cupok. Ah ha, cupok Sok Zaman kita ni banyak mana tu Abu Anas we. Nah, setengah budak yang tak tahu pun cupok gantang. Dia segini, cupok kalau berah lah dia kata 700 gram ada setengah pengukur kata 600 600-700 gram secupok satu gantang pak cupak kali pak. Ha, tujuh kali pak berapa? 28. Mana 2.8 uh, apa ni gram. Ribu lah. Ribu gram. Ha, mana? Maknanya 2 kilo 0.8. Tak dapat 3 kilo lah. Ha, satu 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 gantang. Nabi kita doa kepada kepada apa ni buah-buahan Madinah kepada bumi Madinah tu sendiri kepada cupok dengan gantang dia yang dua kerja ukur barang-barang buah-buahan ni nabi kita berdoa pada orang Madinah kita kata alhamdulillah ha, dalam buku Madinah ni tuan-tuan yang belum ada buku ni kena cari dalam buku Madinah ni hmm. kita kata apa ni doa nabi kepada Madinah ni nabi sallallahu kata inna ibrahim harrama makkata nabi ibrahim telah mengharamkan bumi Mekah Waharam tul Madinah dan aku telah mengharamkan bumi Madinah ni. Ha, dan Nabi kata berkatlah kepada cupok dengan gantang dia tu. Dafai dua kali ganda daripada yang Mekah kita kata Alhamdulillah. Ha, Cai lah kita. Ni. Nama dia Madinah Munawwarah kelebihan dan secara ha, menarik. Sebab apa menarik? Molek tempat apa? Sebab kita perkenalkan Madinah kepada masyarakat. saya tak nak panjang cerita Madinah hari ni. Lepas Nabi dapat buah baru Anda ingat dulu kalau ada zaman-zaman orang kampung menanam padi dulu lah. Bila dapat padi baru dia bawa lah cupok kau segantar ke bagi hadiah kepada tuan-tuan guru dia ni minta doa. Ha ni. Bila sudah selesai Nabi kita berdoa apa dia buat? Summa yadu asghar walidin lahu. Baginda panggil anaknya yang paling kecil di antara mereka yang hadir dan diberikan buah tersebut. Ambil makan. Ha, nah, sikit sikitlah. Tapi kalau buah tu banyak orang tua boleh makan juga. Nah, takkan nak bagi ke budak saja. Boleh kita bagi. Dalam riwayat Muslim disebutkan Nabi kata apa? Barakatan ma'a barakah. Barakatan ma'a barakah mana keberkatan berganda keberkatan. Oh, ni mana berganda lagi. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam memanggil kanak-kanak yang paling kecil yang ada di situ minal wildan maka diberinya buah yang masih muda baginda meletakkannya di kedua matanya kemudian di kedua bibirnya lalu mengucapkan Allahumma kama araitana awwalahu fa arina akhirahu Allahu akbar nah, nabi kita pegang buah tu dia tengok sini Ya Allah sebagaimana engkau tunjukkan buah ni di awal petikan dan apa ni kekalkan dia sehingga kita boleh tengok sampai ke awal, ke akhir akhir apa ni buah yang dipetik. Maknanya jangan rusaklah buah ni. Itu maksud dia Nabi sallallahu alaihi wasallam doakan supaya buah yang kita ada ni tidak rusak, tidak hilang begitu saja, tidak punah. Alhamdulillah. Jadi Nabi kita bagi kepada budak-budak kalau wah ya tak ada kebodoh, dia kau ke gitu wah. Kau <laughs> gitu wah makai dulu tu. Eh hey, budak-budak nanti tu. Oh lah budak ni. Baiklah. Kita ambil satu lagi bab. Satu lagi bab kita ambil. Bab 282 Babul istih, babu istihbab istihbab iqtisadi fil mau'izati wal ilmi. Bab istihbab al-iqtisad fil mau'izah wal 'ilmi bab tengok 29 disunatkan bersikap profesional oi oh, dia terjemah profesional besenda iqtisad ni maknanya ringkas iqtisa jangan dipanjang dalam memberikan nasihat dan menyampaikan ilmu jangan panjang mari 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 kita suka kita mengajar sampai dua jam, tiga jam Orang dengar, orang panggil bekok dah telinga ha, Lama sangat Eloknya Bagi anak lah Bagi anaknya Kalau Maghrib dengan Isya jangan lebih satu jam lah cukup lah tu Mana kalau lebih waktu Isya masuk pun Mungkin dalam 10 minit, 15 minit Itu pun kalau ceramah perdana Tapi kalau kuliah biasa kalau bak kita berhenti dah, berhenti lah sekali dengan Isya. Tapi kalau bak tu panjang sangat, kita bagi dua. Kalau bak tak boleh bagi dua, sikit lagi nak tambah, kita maklumkan ya jemaah. Insya Allah kita akan tambah 15 minit lagi, oh dia panggil waktu kecemasan. Sebab bak kita ni tak habis lagi, tinggal setengah muka lagi, saya nak huraikan. Sabarlah, sekurang-kurangnya jemaah tak gelisah. Dia tahu kita nak ending, nak break kat mana. Nah, ha, kalau tidak Allah oh, Ustaz ni. Pak kali dah tu. Akhirnya. Apa? Ha, ada setengah orang ni akhir dia saja 10 kali dah. Ah ha, tuan-tuan dan puan-puan akhirnya dengan ini saro pula. Ah kena telak pula. Akhirnya pula. Ha. jangan gitu. Kita kena manhaji. Kita dalam hidup ni biar ada tertib dalam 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 pengajaran kita. Sebab itulah kita nak nak kuliah, nak mengajar, kena kena murajaah. Bahasa Arab kata murajaah, bahasa orang budak-budak ni kata kena study dulu. Tajuk kita ni mengenai apa? Hadis kita kata. Berapa hadis dalam bab ni? Oh, ada lima hadis, enam hadis. Berapa muka ada? Nah, biasanya antara Maghrib dengan Isya ni berapa muka kita boleh hurai? Kita kata dia ada enam muka. Kita boleh hurai tiga muka. Buat bagi dua, bagi dua. Nah, tiga isu minggu ni, tiga lagi tajuk sambung bulan depan atau minggu depan. Kenapa nak kerja-kerja sampai fokus full malam buta abi lagi? Wai bak tak abi, bak tak abi. Sabarlah. Masyarakat ada, orang-orang kita ni ada ada, ada kerja. Nah, lepas isya dia ada nak pergi ambil anak sekolah ke, nak pergi beli ubat ke. Kalau lambat-lambat kan, pamasi tutup. Ha, nah, jadi banyak masyarakat. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajar kepada kita al-iqtisadu fil maw'izati wal ilmi ringkaskan ekonomikan dalam penggunaan uh, menyampaikan nasihat ataupun menyampaikan ilmu jangan duduk panjang. Ha nah, tengok ni, tengok kita. Disunatkan bagi sesiapa sahaja yang menasihati orang lain atau memberikan pelajaran bagi mereka agar bersikap sikap apa? ayyaktasida bersikap secara baik sederhana profesional dalam pengajarannya jangan terlalu panjang sehingga menjadikan mereka jemu bosan oh lama lah ustaz ni berasa macam-macam kan? dan agar mereka tidak berasa gusar lantas keagungan dan kemuliaan ilmu tersebut menjadi hilang dari hati mereka dia jadi oh lama. Lepas-lepas habis kuliah dia tak kata apa dah. Allah oh, panjanglah ustaz ni. Orang ada kerja, lupa habis apa oh, kita belajar tadi. Ha, nah, jangan nak main-main. Itu ilmu psikologi kena ada. Jadi Nawawi kata jangan buat gitu. Lebih jauh lagi agar mereka tidak membenci ilmu dan bosan untuk mendengar kebaikan sehingga dapat menyebabkan mereka terjerumus ke dalam dosa jangan sebab orang sebab kita panjang orang apa tak suka dengan ah malagi aku apa dia ni tak reti tak jumpa break ni ha oh, ustaz ni kalau dia mengajar tak tak jumpa break dia panggil tak jumpa nak cari break kalau laju tak tahu pukul berapa dia letih berhenti kita kena ada manhaji jadi sebab itulah kita kena ikut kategori kuliah kalau pengurusi istihar ini jemputan khas kuliah perdana. Kita sampai di masjid tengok ada banner, iklan. Siap tulis kat bawah tu ada makan. builah satu jam. Munggu lepas pada ni boleh makan. Nah, ha, ha, duk ikut era. Orang lah kata duk ikut era. Ikut kenda orang, orang lapar ni. Dia, kalau boleh setengah jam nak suci ramah ni nak makan. Lah. Sebab nak makan dia mari. Kita sumbak dalam telinga dia ilmu. Kita kata dua-dua boleh. Jadi kita kena ingat. Jangan terlalu lama menyebabkan orang jadi boring. Puah. Tak suka dengan ilmu. Jangan. Hmm. Dan dia ada mengopak kita pula. Allah. Ustaz ni mari pula. Ha. Orang tak suka. Ha. Tapi kalau orang suka. Walaupun lama. Dia tahu dah program kawan ni lama. Dia pergi nak dengar. Ha. Tak ada masalah. Ha. Tapi kalau hak regular dia panggil hak tetap di masjid ni jangan ha, nah, jadi itu ya itu di antaralah di antara fiqh at-ta'lim fiqhul muallim guru kena pandai kena belajar nah, kita tahu lah baiklah hadis 890 kata nawawi ruwina fi sahih bukhari wa muslim an syaqiq bin salamah radhiyallahu anhu dia berkata dia kata apa syaqiq kata apa adalah ibnu Mas'ud Abdullah Mas'ud mengajar kami setiap hari Khamis Ah, ha, ibnu Mas'ud dia ada kuliah kuliah perdana dia hari Khamis ada saat di kalangan sahabat kami berkata padanya wahai Abu Abdul Rahman tu gelar ibnu Mas'ud saya cadangkan agar tuan mengajar setiap hari oh seminggu sekali setiap hari ya ha. ibnu Mas'ud menjawab dia kata apa? Ama innahu yamna'uni min zalik annahu akrah an umillakum. Yang menghalang saya untuk melakukan seperti demikian, mengajar tiap itu bahawa aku tidak ingin membuat kamu bosan dengan ilmu. Tak mau. Wa inni atakhawwalukum dan aku hanya sesekali memberi nasihat kepada kamu sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya sekali memberi nasihat kepada kami kerana khawatir kami bosan. Ya, Nabi pun tidak titik-titik hari. Cuba tuan tu tengok dalam dalam buku yang saya usahakan tu. Nama dia sehari dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam ada hari Nabi kita ceramah. Ada waktu dia tanya buah-buah siapa dia mimpi semalam. Ada waktu Nabi tanya khabar, maknanya gile-gile. Ini kita itu dipanggil ilmu yang kita kena belajar. Hadis 89 itu kami riwayatkan juga dalam Sahih Muslim daripada Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu berkata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna natul salati ar-rajuli wa qasara khutbatihi ma innatum minfiqihi fa atilus salaa wa aqsirul khutbah ha sedak juga ni sesungguhnya panjang solat seorang itu dan pendeknya khutbah adalah tanda daripada kepandaiannya dalam masalah agama. Mana kita boleh fokuskan khutbah kita ni kepada poin jangan duduk meleret. Poin apa kita nak kata apa? Contohnya kita kata hari ni tadi khutbah kita bincang tentang kewajipan laksanakan syariat. Jadi kita kena kata wajib laksanakan syariat Islam ini berdasarkan hadis, berdasarkan Quran. Dan sejarah siapa pengkhianat pada syariat Jawab dia penjajah Dan disambung oleh anak cucu penjajah Yang tak mahu laksanakan undang-undang syariat ha, Tengok dalam sebuah hari lah nah, Itu menhaji Kemudian kita buat bandingnya sikit di antara syariat Islam dengan syariat lain. Contohnya zakat dengan bayar bayar apa tadi? Uh, bayar cukai. Tak sama. Ha, kemudian datanglah tanggungjawab dan kewajipan orang yang pemerintah mesti laksanakan bila dia mampu ha, itu dia panggil man haji tak sudah panjang cukup lah cara maknanya kita tak boleh panjang tapi tajuk biar konferensi lengkap perbincangan ni orang panggil jalan sekerak jalan tak boleh gitu tak, tak habis tajuk ha, sebab itulah penting sangat penceramah-penceramah ni dia kena ada point pengalamannya lah dalam bidang dakwah ni jarang sekali kalau kita naik ceramah spontan tak tengok sikit abuk kita lah ni ada orang kata ustaz ni hebat ni ustaz hebat ni kata hebat secara mana tu dia khutbah tak tengok teks saya kata tak apa cuba rakam tengok rakam tengok minggu ni, masjid ni khutbah tu juga minggu depan khutbah tu pula dia apa hak tu dah 10 tahun 10 tahun dah atau nah ni yang kita bimbang lagi ni atau ni yang kedua ni. Dia pakai baca gomoh dalam kepala dia tak tahu sahih ke tak sahih Asalkah hadis gomoh belako. Ah itu jadi masalah. Biarlah ada ulama-ulama besar tak tengok je teks. Tapi ana yakin dan percaya dia murajaah dulu sebelum dia naik mimbar. Dia tengok dulu kita. Ha, nah, itulah suasana kita sendiri yang di antara orang yang lemah dalam penyampaian maka menjadi tanggungjawab kita kena ada nota supaya bila kita baca ayat kita tahu ayat berapa bila baca hadis riwayat siapa alhamdulillah ana dalam uh, tajuk apa baru ni ana biasanya kalau kita tak sebut riwayat tu hak tambahan dalam syarah jadi kalau ana tak sempat cari tajuk tak sempat cari hadis tapi kita ingat hadis tu Cuma nak riwayat Ibn Majah ke Tarmizi ke kita pun tak sebut Ada orang yang mengira Dia buka balik video Dia kata ustaz tak sebut Hadis mana Kita kata Barakallahu fiqh Zadakallahu ilman Wa fahman Allah Ta'ala berkat kepada saudara Allah Ta'ala tambahkan ilmu dan kepahaman Maknanya sampai begitu dia tanda nah, Sebab itulah ustaz-ustaz yang ada authority kita maklumat kita biar autentik kita kata orang dengar ni kalau tidak dia kata pelik-pelik cerita no. bila orang tanya dia ustaz hadis ni riwayat siapa bahasa lahabau ni oh tolu ni tanya Ai. orang tanya nak belajar yang kita kecelik mata mentolukan orang tu kenapa kalau tak tahu cakap tak tahu senang oh, maaf deh saya tak sempat rujuk tuan, -tuan lu ni jangan main dalam dalam hempo kita ni ada dipanggil maktabah al-hadisi tu dia panggil al-bahisul hadisi kita tekan je tanya hadis ni riwayat siapa dijawab lalu bawah ha lama lama ni pula ada satu lagi dia panggil mengapa dia ni akhir zaman dekat nak kemak ni pelik-pelik okay, abi tubik nah kita ni kalau tak ngaji ni nyam bodoh dia budak nama dia Cek gpt Cek gpt eh hey, tak tahu tahu lah kau tekan dia oh ya ruku solat berapa dia pun jawablah tak sei kau orang putih nak melayu dia jawab kau melayu ha Jangan main-main ustaz. Jangan main-main pak lebai penceramah wey. Sekali orang cek sini jumpa bagi pelik oh kita jawab. Ha nah, jangan itulah. Hari ini kena usaha sampaikan maklumat yang benar. Kata orang biasa kan yang betul. Betul kan yang salah. Kalau orang tanya tawaduk lah, jawab dengan cara baik tak usah duduk celik mata, tak usah duduk merah telinga, orang nak, orang nak ilmu, kenapa kita marah? tak ramah, kena marah bila tanya tak alih mata Bila tanya pandangnya Oh tak percaya dengan aku Allah oh, dia Dia marah Marah sungguh ni, macam -macam Lah habau lah panggil kau anak murid Bahasa jenis macam-macam lah Kata-kata tengok Tengok jenis orang lah Kita kata Alhamdulillah ha, Ingat molek ni Jadi Nabi SAW bagi tahu Panjang solat Pendek khutbah tu Tanda orang tu Orang tu apa dia Orang tu Ma'innah Ma'innah ni dia panggil apa ni alamatun dalatu ala fiqh menunjukkan orang tu fiqh sebab kalau orang itu tak fiqh tak ada ilmu point dia melilau rata pindah dia pergi turun naik tak tahu lah ke mana akhir kali point yang nak cari tak jumpa yang penting bagi kita ni kena satu-satu sebab tu anda tengok sebahagian dari panel uh, apa ni panel khutbah ni setengah-setengah negeri jadi molek dia bawa ayat Quran definisi ayat hadis huraian-huraian molek patu kesimpulan ha, menarik gitu ada setengah khutbah tu pakai hanyut gitu ya Hanyut hadis pun tak ada takhrij ha, minta maaf lah saya tak tuju negeri mana-mana jangan pula giduk viral kata Abu Anah menghina pena la wa alfila saya tak hina orang kita tak hina dengan orang-orang sahabat-sahabat kita dalam pena-pena cuma kita kata buat bandingan ni ada ada pelajar-pelajar oh, di universiti dia buat kajian kepada khutbah negeri perbandingan khutbah ni negeri ni apa ni cakna dengan hadis oh. kalau hadis mukharraj bukhari muslim apa ni hadis kalau ni empat kata tahu gapo pakai sebut au kama qal gitu jadi kita kena tahu benda-benda yang -benda macam ni baiklah Allah kata di Nawawi ma ha bimin maftuha ma innatun dengan makna apa dengan makna uh, tanda membuktikan kepandainya dalam masalah agama kata Nawawi warwina ruina ani bi Az-Zuhri Ibnu kata dengan Ibnu Syihah kata apa ni iza talal majlis kana lis syaitan fihi nasib hai sedap juga kata-kata ni apabila majlis ilmu terlalu panjang maka syaitan mendapat kesempatan di sana lagu mana sepak Dua cara syaitan sempat. Yang pertama dia tidurkan awak. Tak tahu gapo orang ngajar. Nah, yang kedua dia cokek, dia coyek supaya kita buah tak tahu apa orang kata. Dua-dua tu boleh syaitan belaka. Jadi jangan panjang. Jangan duduk panjang sangat. Ha nah, ni. Bahaya ni. Sebab itulah kata di ulama ni dia kata kalau kita mengantuk ketika peperangan kita nak pergi esok malam ni mengantuk tu itu amanatan minhu anugerah ketenangan daripada Allah Azza wa Jalla. Tapi kalau kita duduk dalam majlis ilmu, dalam khutbah mengatu, itu nyulik di syaitan. Tuan-tuan dan puan-puan pilihlah kena ulik ke syaitan ke ataupun daripada amanatan minhu daripada anugerah daripada Allah Azza wa Jalla yang penting jangan terlalu panjang. Jangan terlalu panjang dan jangan pendek tak tahu gapo. Tak leh juga gitu. Sederhana. Jadi alhamdulillah kita rasa kutubah yang kita sampai di sini taklah terlalu panjang kalau pendek doa sampai tak ada tak tahu isi apa pun bahaya juga nah, panjang sampai orang jemur pun tak ada juga kita letak sederhana orang panggil sederhana dari sudut dari sudut penyampaian tuan-tuan boleh faham tahu apa orang kata boleh faedah untuk diamalkan itulah yang terbaik yang kita harapkan insya Allah. tamaklah kita hadis Bab yang ke-30 keutamaan menunjukkan kebaikan. Bab 283 Babu Fadlil Dilalati Alal Khair wal Hassi Alaiha insyaallah kita sambung dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته